GST itu adalah sistem percukaian yang paling yang di antara yang efisien dan transparan. Tetapi niat saya saya tidak mau perkenakan cukai yang memberi kesan menyusahkan rakyat bawahan. Jadi ini alasan kita. Kita ambil cukai ini untuk pulangkan kepada rakyat mulai Julai ini. Sistem cukai negara akan berubah secara besar-besaran. SST diperluaskan mencakupi lebih banyak barangan dan perkhidmatan termasuk makanan import, sewaan komersial dan perkhidmatan swasta. Namun persoalannya, mampukah sistem ini membantu menjana semula ekonomi negara atau adakah ia bakal menambah beban kepada rakyat dan perniagaan? Kupasan lanjut bersama saya, Mastura Malak. Menurut Kementerian Kewangan, peluasan cukai jualan dan perkhidmatan atau SST ini dijangka menambah lebih RM5 bilion ringgit kepada hasil negara setiap tahun. Penambahan cukai ini datang daripada rakyat Malaysia. Malah paling membimbangkan rakyat ialah bebanan kos kehidupan yang semakin tinggi. Bila harga naik, so makanan pun semua jenis naik. Ha, kan? Macam harga barang, so kita pun terasa beban dia itu memang tak patut lah sebab kadang ada harga yang barang tu ada yang naik ada yang turun tapi harga barang tu still sama saja So pada peniaga tu uh, kena fikir jugalah pembeli uh, yang apa yang tu yang support anda lah. That one government memang really have to come down hard on them. Mungkin uh, tighten the rules maybe have more spot checks on especially tempat makan even uh, tempat warung-warung. You know mereka menaikkan harga tapi dengan excuse that is because of SST. But is only how many percent how much is impacting these uh, vendors kenaikan yang melampau tu akan mem memberi kesan lah dekat peniaga-peniaga lain sebab diorang dah kacau market apa semua Perdana Menteri Anwar Ibrahim pula mempertahankan peluasan SST khususnya ke atas buah-buahan import seperti avokado dan ikan kod sebagai langkah menyasarkan golongan berpendapatan tinggi Beliau menegaskan juga itu tidak membebankan rakyat biasa kerana buah tempatan tetap dikecualikan. Anwar turut menolak cadangan mengembalikan GST dengan menyatakan ia memberi kesan langsung kepada semua lapisan rakyat termasuk golongan miskin dan penganggur. Kerana SST, you kena know, ada pertama yang perdebatan di antara SST dan GST. Ada kita dulu Anwar sokong betul. Sebagai Menteri Kewangan, saya masih ingat jawapan saya di Parlimen. GST itu adalah sistem percukaian yang paling yang di antara yang efisien dan transparan. Okey. Yang sebab apa masa, masa itu saya menteri kewangan, saya tangguhkan. Tapi terpaksa kita tangguhkan kerana terasul pendapatan rakyat itu terlalu rendah. Itu rasional. Mungkin orang tak setuju, ini ya, pakai ekonomi dia berbeza pendapat. It's fair. Tapi saya rasa pendapat saya pada masa itu. Kerana orang yang pendapatan RM2,000. Walaupun kita bagi beberapa pengecualian. Tapi banyak yang terkena. Eh, right? Okey kita bagi pengecualian kita. Gula tak kena. Beras tak kena. Ya. Yeah. Tapi dia dia, dia dah pergi beli barang. dia Yang lain dia pergi naik bas. Semua tu cara tidak langsung. GST itu. Dia maknanya menyeluruh. It is transparent. Senang, efficient, pelaksanaannya. Ya, tetapi saya kata, biarlah pendapatan rakyat naik dulu. Katalah minima gaji RM4,000. Ha, mungkin kita masa itu kita boleh. Sekarang ni orang gaji RM1,700 pun ada. RM2,000 pun ada. Ya. Pendapat sama turut disuarakan oleh penganalisis ekonomi Profesor Emeritus Dr. Bajoyai Badai. Menurut Profesor Bajoyai, meskipun GST pernah dianggap sebagai sistem cukai yang lebih efisien dan diamalkan lebih 150 negara. Perlaksanaan SST yang diperluaskan kini menunjukkan potensi besar dengan kutipan mencecah lebih 40 bilion ringgit dan dijangka meningkat ke 52 bilion ringgit. Keistimewaan penting SST ialah cukai ini tidak dirasa membebankan uh, berbanding dengan GST kerana rakyat tidak melihat Uh, jumlah cukai yang hmm. perlu dibayar di dalam riset beliannya, uh, di dalam GST rakyat perlu membayar semasa dia membeli di hujung tu. Uh, tetapi dalam SST cukai masih ada, tetapi rakyat tidak perlu melihat berapa cukai yang dia bayar kerana cukai itu telah dimasukkan di dalam kos harga barang belian. Uh, oleh peruncit dan peruncit tidak mengenakan lagi cukai. Apabila kita uh, melaksanakan GST di Malaysia, apakah padahnya? Uh, padahnya seperti uh, di negara-negara membangun lain, uh, bila dia dilaksanakan di Filipin, uh, rakyat uh, hmm. uh, turun ke uh, jalan raya dan uh, um, mana? Akhirnya Presiden Marcos ditumbangkan mm -hmm. uh, Begitu juga ada kes di beberapa negara lain uh, Tapi di Malaysia apabila GST diperkenalkan uh, Rakyat bersabar dan menunggu apakah kesannya 4 mm -hmm. tahun ditunggu Kemudian uh, barulah kera -kera rakyat membuat keputusan bahawa GST ini uh, Adalah satu yang dianggap membebankan rakyat mm -hmm. dan kerana itu apabila Kerajaan Baru uh, uh, memerintah selepas balisan nasional tumbang mm -hmm. uh, mana Kerajaan Baru itu dengan cepat me menarik balik GST menukar kepada SST Apabila SST diperkenalkan, SST hanya menyumbang 29 bilion pendapatan dari cukai tidak langsung yang dianggap sebagai satu cukai yang sangat penting berbanding dengan uh, uh, GST yang menyumbang lebih 42 bilion mm -hmm. tetapi hari ini uh, SST sudah menyumbang lebih dari 40 bilion uh, pendapatan uh, kerajaan uh, dari hasil cukai tidak langsung ini dan dengan pelarasan uh, skop dan kadar Dijangkakan SST akan um, dapat mengutip lebih dari 52 bilion. Hmm. Dan ini merupakan satu pencapaian besar yang membuktikan bahawa SST boleh jadi satu cukai yang lebih baik daripada GST. Walau bagaimanapun masih ada juga yang berpendapat bahawa GST lebih baik dari SST. GST atau Cukai Barang dan Perkhidmatan diperkenalkan pada 2015 sebagai sistem cukai yang lebih telus dan menyeluruh. Ia dikenakan di setiap peringkat rantaian bekalan, dari pengeluar hingga pengguna akhir tetapi dengan satu kelebihan besar, perniagaan dibenarkan menuntut semula cukai input yang dibayar. Berbanding dengan SST hanya dikenakan sekali, biasanya di peringkat penghilang atau pengimport tetapi sistem ini sering kali tidak telus dan boleh menyebabkan kos tersembunyi diserap pengguna tanpa sedar. GST juga mengelakkan fenomena cukai atas cukai, situasi di mana cukai dikenakan berulang kali sepanjang proses pengeluaran. Hasilnya, akhir sekali pada pengguna lebih stabil dan sistem kutipan cukai lebih cekap. Namun, ia dimansuhkan pada 2018 dan GST berjaya mengumpul sebanyak 4 ke 4 bilion ringgit jauh melebihi kutipan di bawah sistem SST. Dalam keadaan ekonomi tidak menentu serta barang keperluan naik, ramai yang menolak jika SST dikenakan terhadap buah-buahan dan sayur-sayuran. Namun baru-baru ini, Timbalan Perdana Menteri Ahmad Zahid Hamidi juga memaklumkan kerajaan mungkin meneliti semula pelaksanaan SST ke atas barang import tertentu seperti apple dan limau mandarin. Beliau berkata semakan wajar dipertimbangkan kerana buah-buahan itu diimport sepenuhnya dan memberi kesan kepada pengguna termasuk golongan berpendapatan rendah. Pandangan ini dijangka di bawah kemesyuarat jemaah menteri untuk pertimbangan lanjut. Namun makanan hanyalah sebahagian daripada perubahan besar yang sedang berlaku. Secara keseluruhan, cukai jualan dan perkhidmatan atau SST ini diperluas untuk meliputi lebih banyak sektor termasuk perkhidmatan seperti sewaan komersial, pendidikan swasta, perkhidmatan kesihatan swasta untuk bukan warga negara dan sektor pembinaan. Menurut Kementerian Keuangan, pelaksanaan ini dijangka menambah lebih RM5 bilion ringgit kepada hasil negara setiap tahun. Angka yang signifikan tapi masih belum setanding dengan hasil GST yang pernah melebihi RM40 bilion ringgit setahun ketika berkuat kuasa penuh dahulu. Bagi peniaga kecil dan sederhana, SST dilihat sebagai sistem yang lebih mudah. Ia hanya dikenakan sekali tiada tuntutan semula cukai input-output seperti GST. Namun bagi perniagaan yang menyewa lot komersial di pusat beli-belah, kadar cukai perkhidmatan 8% ke atas sewaan adalah sesuatu yang perlu diberi perhatian serius. Ia boleh menjejaskan margin keuntungan dan mendorong kenaikan harga jualan. Dalam pelaksanaan semula SST nanti timbul juga kebimbangan apabila ada peniaga didakwa mengambil kesempatan menaikkan harga barang melebihi kadar cukai sebenar. Tindakan ini bukan saja mengelirukan pengguna malah boleh menjejaskan keyakinan terhadap sistem cukai baharu negara. Menurut Profesor Bajoya Bardai sistem SST lebih mesra rakyat namun beliau mengingatkan agar tiada pihak mengambil kesempatan menaikkan harga secara tidak wajar atas nama cukai. Pendapat sama turut disuarakan oleh orang ramai. Di Malaysia, kerana apabila kita bertukar kepada S, uh, GST daripada SST, harga barang tidak turun pun hmm. harganya di pasaran. Sepatutnya dia turun sebab, sebab cukai telah uh, berkurang disebabkan kita telah mengenepikan kesan kaskading tadi. Mm -hmm. Tapi dia tidak turun. Ini maksudnya ada psikologi penjual pula, psikologi penjual yang sebenarnya cuba meraih banyak lebih banyak untung mm -hmm. apabila ada peluang. Pendapat sama turut disuarakan oleh orang ramai. Uh, people like very feel burden because our salary is not increased. Sekarang punya pendapatan, for sure I will choose. GST. Kalau SST lebih tinggi kan, how is it uh, more effective for us, for people? Yeah, this is the question. GST is enough lah. Dari segi politik pula, keputusan kerajaan untuk tidak menghidupkan semula GST adalah strategik yang pramaktik Walaupun GST terbukti lebih efisien dari segi kutipan hasil. Ia juga terbukti sangat tidak popular dalam kalangan rakyat. Demonstrasi besar-besaran pernah berlaku sewaktu JST dilaksanakan dahulu dan kesannya masih terasa hingga hari ini. SST pula dilihat lebih mesra rakyat. Ia lebih senyap, kurang beban dokumentasi kepada peniaga kecil dan tidak terlalu menonjol dalam kehidupan seharian. Namun begitu, kerajaan tetap perlu berdepan cabaran jangka panjang iaitu bagaimana memastikan hasil negara cukup tanpa membebankan rakyat secara langsung. Uh, seperti biasa, mana sebenarnya uh, rakyat Malaysia hari ini, isi rumah sangat sensitif dengan uh, keputusan, uh, pergerakan dan uh, aktiviti kerajaan. Saya res, uh, melihat ini sebagai satu... Uh, um, langkah berani kerajaan kerana kerajaan telah mengumumkan uh, uh, bahawa memang kerajaan akan menyelaraskan semula uh, um, uh, SST uh, menjelang uh, Julai dan uh, ini telah diumumkan di dalam belanjawan tahunan untuk tahun 2025 ni bulan Oktober tahun lepas jadi uh, apa yang kerajaan lakukan hari ini hanyalah mengotakan apa yang uh, uh, telah diumumkan terdahulu. Kesimpulannya SST baru ini bukan sekadar soal teknikal percukaian, ia soal bagaimana kerajaan menyeimbangkan keperluan fiskal dengan sensitiviti rakyat. Kita sebagai pengguna pula perlu lebih peka dengan perubahan harga terutamanya apabila melibatkan barangan import atau perkhidmatan premium. Yang penting sekarang ini ialah persediaan. Sama ada anda seorang pembeli harian, pemilik restoran, penyewa kedai atau sekadar penggemar buah import. Bersedia hadapi realiti baru mulai 1 Julai 2025. Baiklah, teruskan mengikuti laporan khas dari Malaysia Kini dan Kini TV untuk perkembangan terkini isu negara. Dan jika anda ingin menyuarakan pandangan, tinggalkan komen dengan bijak dan berhemah kerana perbincangan yang matang boleh membuka jalan kepada perubahan sebenar. Saya Mas Romala dan ini ialah laporan khas mengenai SST dan impaknya terhadap Malaysia. Jumpa lagi dalam kupasan yang seterusnya.